Wadarlah wahai pemimpin, janganlah kamu menjadi pengkhianat terhadap amanah yang diberikan. Rujuklah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal ayat 27. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya pemimpin yang tidak menegakkan nilai integriti, kejujuran dan amanah akan menyebabkan pemimpin itu sendiri terjerumus ke dalam aktiviti bersifat kemunafikan dan kemaksiatan, seperti mengamalkan amalan rasuah, salah guna kuasa, pecah amanah dan menyebarkan fitnah yang mengakibatkan kerosakan sebuah kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Amaran ini ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 16. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha al-qaul fadammarnaha tadmira. Dan apabila sampai tempoh kami hendak membinasakan penduduk sesebuah negeri, kami perintahkan terlebih dahulu orang-orang yang melampau dengan kemewahan di antara mereka supaya taat, lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya, maka berhaklah negeri itu dibinasakan, lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya. Lihatlah contoh-contoh yang ditonjolkan dalam Al-Quran dan juga dari sirah Nabi SAW. Sifat jujur dan amanah hendaklah menjadi identiti yang sebati dalam diri pemimpin. Pemimpin hendaklah menyerlahkan bukan sahaja kelembutan budi bahasa, tetapi kemuliaan akhlak dari sudut kejujuran dan keikhlasan, serta boleh diyakini dan dapat dipercayai oleh rakyat, bahkan mengundang kehormatan daripada negara-negara lain di dunia. Pada masa yang sama, pemimpin yang jujur dan amanah pastinya seorang pemimpin yang bukan sahaja jujur kepada orang lain, bahkan jujur kepada diri sendiri. Hadis daripada Ma'qil bin Yasar bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Ma min waliyyin yali ra'iyatan minal muslimin fayamutu wa huwa ghashul lahum illa harramallahu 'alaihi al-jannah." Tidaklah seorang pemimpin memimpin masyarakat muslimin lalu meninggal dunia dalam keadaan dia menipu, Allah mengharamkan syurga baginya. Hadis riwayat Bukhari. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib ingin merumuskan khutbah kepada beberapa intipati berikut. Yang pertama, setiap pemimpin hendaklah bersungguh-sungguh mematuhi dan mengamalkan sifat amanah, jujur dan ikhlas sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pemimpin yang khianat, menipu dan menyalahgunakan kuasa untuk mengumpul kekayaan diri pasti akan dibenci oleh rakyat dan dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala kerana boleh menjahanamkan negara. Yang ketiga, rosaknya pemimpin maka rosaklah negara. Ibarat kata pujangga, jika keruh air di hulu maka keruhlah ia di hilir. Yang keempat, umat Islam hendaklah menjauhi amalan tidak bermoral dan berubahlah untuk berpegang kepada prinsip agama dan nilai etika sejagat, agar kita sama-sama dapat membina sebuah masyarakat yang bermoral dan beretika, sekaligus menjadikan negara yang disegani dan dihormati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa. Dan sesiapa yang berpaling ingkar dari ingatan dan petunjukku, maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit dan kami akan
berkata, "Wahai Tuhanku, mengapa engkau himpunkan daku dalam keadaan buta, padahal aku dahulu melihat?" Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Demikianlah keadaannya, telah datang ayat-ayat keterangan kami kepadamu, lalu engkau melupakan serta meninggalkannya, dan demikianlah engkau pada hari ini dilupakan serta ditinggalkan." Surah Taha ayat 124 hingga 126. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا، وأن تغفر لنا ذنوبنا، وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin warzaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadil hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyikal amin, wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfadha bi 'aini 'inayatika ar-rabbaniyah wa bi hifdhi biqayatika as-samadaniyah jalalata malikina al-mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarifuddin Idris Shah Al-Haj ibni almarhum Sultan Salahuddin Ahmad Shah Al-Haj. Allahumma adimil auna wal hidayah wal tawfiq was sihhata was salamata mink liwali ahdi Selangor Tengku Amir Shah ibni Sultan Syarifuddin Idris Shah Al-Haj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma adil umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyyati wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda wal rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu lima waktu secara berjemaah, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Selangor. Jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab, dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah. Serahkan tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah
Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Maka adalah dilarang ahli-ahli politik berucap di masjid dan surau di negeri ini. Allahumma ya dafi'al bala idfa'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'in wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. صف